berkisar kepada isu yang sama iaitu tata kelola kerajaan yang baik pengurusan kewangan yang cekap keadilan mengagihkan ke hasil kekayaan negara kepada rakyat isu pembaziran dan boros dan tiris ya. kemudian dibandingkan dengan rekod kita mentadbir dan mengurus kerajaan. Saya dengar isi ceramah berkisar kepada kerangka itu. Cuma olahannya saja berbeza. Ya. Saya dan Tian lambat sampai tadi kerana kami hadir majlis makan malam bersama dengan speaker parlimen Indonesia. Bapak Taufik suami kepada bekas Presiden Indonesia Ibu Megawati Soekarno Putri Mereka datang ke Malaysia Jemputan kerajaan Malaysia Ya Tapi mereka kata Tak lengkap lawatan mereka Kalau tak berjumpa dengan Datuk Si Anwar Dan juga pimpinan Pakatan Rakyat <tuk> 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 ah, Ya memang Ya Indonesia dia datang Speaker datang dengan rombongan dia tadi. Kita raikan dia dalam makan malam tadi bersama Datuk Sianuar, Datuk Sianuar menyampaikan ucapan. Sebab banyak isu-isu Indonesia ni. Gana isu sempadan Kalimantan tu panas. Sekarang panas di Indonesia. Isu layanan pemerintah kita, kerajaan kita terhadap rakyat Indonesia yang bekerja dalam sektor pembantu rumah. Sektor pembinaan. Ya. Kemudian Hadir sama adalah cucu kepada Soekarno Cucu dia Hari ini jadi ahli parlimen Tapi ahli parlimen tak ada kawasan Pengundi dia ialah rakyat Indonesia yang tinggal di luar negara Ah, Rakyat Indonesia yang tinggal di luar negara Mengundi Dan mereka diwakili oleh ahli parlimen ini Iaitu cucu pada Soekarno Puteri Ha, ya saya cerita dengan Wabi Anizza dia, oh dia kata senang ah, ahli parlimen ni. Sebab dia tak payah tengok longkang tu sumbat, sampah tak kutip kan Sebab pengundi dia semua di luar. Ah ha, ya Betul, dari satu sisi. Sisi lain ialah, eh kalau masalah pendat, rakyat Indonesia yang bekerja di luar, ya, ditipu majikan, ya dibunuh dan sebagainya. Ya. Ha. Apa? Itu biasa tu. <laughs> itu biasa. Ya, dalam perjalanan politik kita yang panjang itu itu biasa. Ya. Baik. Sebab itu aa, dari sudut kematangan politik mereka itu agak kehadapan. Aa, itu Indonesia ya, agak kehadapan. Dari sudut amalan demokrasinya. Saya kebetulan juga tadi malam tadi berada di Jakarta terbang balik pukul 3 tadi dari tempat, tempat penginapan saya nak ke lapangan terbang ada demonstrasi besar-besaran lebih kurang 2000 peserta di depan parlimen dia sebab isu yang dibincangkan adalah beberapa pindaan terhadap undang-undang dasar dia tempat kita perlembagaan lah. saya tengok polis FRU dia tertib aja jaga tak ada satu pun water cannon. Tak ada. Ya, lepas pemimpin demonstrasi ni pidato, apa yang mereka setuju, apa mereka tak setuju tentang undang-undang, mereka bersurai. Elok saja. Ya, sebab apa? Dalam undang-undang negara Indonesia ada menyebut bahawa jaminan untuk rakyat Indonesia berkumpul secara aman undang-undang itu juga ada dalam perlembagaan negara kita, fasal 10 setiap rakyat Malaysia bebas berhimpun secara aman tapi di Indonesia boleh undang-undang itu dihormati oleh kerajaan tapi di Malaysia tak boleh ini beza kita dengan mereka Otakainen ada tapi tak dihantar ke tempat demonstrasi itu TV dia, radio dia, suat khabar tak cerita pula bahawa demonstrasi itu mengganggu lalu lintas, merugikan penjaja. Tak ada. Saya tengok di tepi-tepi jalan, penjaja kereta sorong ni, yang jual minuman apa semua ni, bagus, laris sekali jualannya. Hari ni. Saya naik teksi, Bluebird dari hotel ke bandara, airport, oleh kerana masih awal, saya bagi tahu Pak Supir tu, Pak, hentikan saya di sini, saya mau tengok demonstrasi. Okey je dia pun berhenti tengok saya pun tengok aja cuma tak teruk bercakaplah mana tengok daripada jauh saya boleh tengok bagaimana dia berhimpun 2 jam dia bersurai ya satu lagi negara yang FRU tak ada langsung Nitian pun tak tahu lagi ialah Syria Syria tak ada FRU yang ada tentera polis ada tapi kelengkapan gas pemedih mata pasukan FRU tak ada. Sebab itu bila rakyat Syria bangun sekarang ini, ramai yang mati. Demonstrasinya, para peserta demonstrasi ramai yang mati. Sebab yang meleraikan perhimpunan adalah tentera. Tentera dia cuma ada peluru hidup saja. Peluru getah pun tak ada. Dia cuma ada peluru hidup saja. Jadi nak meleraikan para peserta demonstrasi, dia kena tembak. Ribuan mati. Sebab apa? dia tak ada polis FRU dengan gas dan sebagainya dia tak ada itu Syria ya saya ada seorang kawan ahli parlimen dia yang menghubungi saya melalui email bahawa kerajaan dia baru saja nak cari pembekal yang boleh uh, yang boleh jual ah uh, truk FRU uh, gas pembedih mata uh, meriam air baru saja. baru duk fikir nak order sekarang di Syria uh, itu negara satu lagi sebab dia tak pernah terfikir rakyat dia akan bangun. Ya. Baik. Uh, lain padang, lain belalang. Ya, tapi kita sekurang-kurangnya dah berjaya membuktikan bila kita pakai kuning pada 9 Julai macam kerusi dalam dewan eh. Nasib baik ke ya? tidak kerusi kuning ni pun tak boleh pakai ni. Ya. Jadi Datuk Najib tak ada pilihan lain. Dia diserang dalam dan luar negara. Serangan dalam negara dia tak heran lagi Tapi bila diserang di luar negara Imej dia terpalit huduh Maka dia terpaksa lah Buat jatuh kuasa parlimen Mengenai reformasi pilihan raya Kita pun setuju Silakan Dia jemput wakil kita Kita hantar YB Azmin Pas hantar Dr. Hatta DAP hantar Anthony Loh Wakil kita dah siap dah Apa yang kita nak cakap yang pertama kita nak cakap ialah Laporan media Terutama TV Radio milik kerajaan Mesti seimbang Itu kita sebut Yang kedua Kerajaan masa kempen jangan umum projek Pilihan raya Sarawak baru ni Datuk Najib saja Pengumuman projek dia Satu ribu juta ringgit Sarawak Itu baru Najib Belum Muhyiddin lagi Najib campur Muhyiddin hampir 1.8 bilion ringgit. Umum saja. Bila dia umum? Dalam masa 10 hari kempen. 10 hari kempen. Sekarang dia nak jalankan. Saya tengok senarai itu. Projek yang dia umum. Jalan raya, baiki surau, baiki masjid, baiki sekolah dan segala macam. Saya tengok senarai itu Ada yang harga projek itu 100 juta. Cara kontraknya runding terus. Bagi terus ya. Tak ada tender terbuka. Ada tak projek yang tender terbuka? Ada. Apa dia? Cat surau. Berapa? 500 ribu. Saya baca status report, dokumen tender sedang disiapkan untuk dibuat tender terbuka. Nilai projek 500 ribu. Yang 200 juta runding terus. Apa ni tak masuk akal menyuruh ni cara. Ya. Jadi kita kumpulkan semua. Padahal 2 tahun lepas ketika Datuk Najib mengumumkan bajet dalam parlimen, 2 tahun lepas. Ya, apa dia sebut? Tidak ada lagi kontrak kerajaan barisan nasional yang akan diberikan secara runding terus, tak ada lagi. Alih-alih yang serawak yang diumum tu, saya ada senarai lengkap runding terus 200 juta 100 juta tender 1 juta 500 ribu Sebab apa? Sebab yang dapat itu adalah tauke-tauke yang dekat dengan pemimpin Barisan Nasional. Itu saja yang kita boleh tengok. Jadi pembaziran itu masih berlaku berleluasa dengan luas dengan luas sekali pembaziran sebab itulah Datuk Sianwa cabar Datuk Najib berdebat dalam belanja.